Tadi kita dah tengok air, now kita nak tengok pula carbohydrates. Okay, ini yang memang banyak yang kita makan. Kalau you nampak ada potato, ada roti, ada oat dan sebagainya. Gula pun adalah a form of carbohydrates. So, mari kita pergi into more detail. So, by the end of this lecture, awak hanya perlu be able to state saja. Nyatakan sahaja the classes of carbohydrate. Awak tak perlu ingat structure yang banyak-banyak tu. Nanti saya akan beritahu yang mana yang awak kena ingat. Okay, yang awak hanya perlu hafal ataupun faham saja the classes of the monosaccharide. Kemudian awak kena tahu macam mana the breakdown of maltose. Maltose ni adalah disaccharide ataupun dalam BM-nya adalah disaccharida kan. Okay, kemudian you have to compare the structure and the function of starch, glucose and cellulose. Ni kita akan tengok yang mana yang ada branch, yang mana yang ada cabang, yang mana tak ada cabang, apa function dia lah yang kita akan tengok itu more detail. Okay, so basically apa itu carbohydrate? Carbohydrate adalah contains carbon, hydrogen and oxygen. Dia hanya ada tiga benda ini sahaja and it can be found in wide varieties of food. Sebagai contoh, kita ada nasi, kita ada roti and my favorite, which is your favorite I think. Dalam tea life pun ada karbohidrat. Ni semua gula-gula ni, okay, itu adalah karbohidrat. In fact, boba ini diperbuat daripada tepung kanji. Ia juga adalah karbohidrat. Okay, semua tepung itu adalah karbohidrat. So, you banyak makan boba ni, awak banyak ambil karbohidrat. Makin lama kalau awak tak bersukan dan sebagainya, karbohidrat tadi dia akan tukar kepada lemak dan supaya awak boleh naik berat badan. Itu yang paling saya takut dalam dunia ini. Saya paling takut kalau saya tiba-tiba kembang. That's why saya memang jaga badan elok-elok. Tak saya nanti saya dua awak tengok depan-depan. Slim tak slim? Tak ada lagu dah je. And then one of the importance of carbohydrate is the main source of energy. Kita akan tengok into more detail macam mana dikatakan carbohydrate to energy pada next semester dalam chapter 5 which is cellular respiration. Kita akan tengok the next semester. For now you tak payah tahu sangat. Okay? These are the classes of carbohydrate. Awak perlu tahu monosaccharide, disaccharide, polysaccharide and awak perlu hafal dia punya contoh. Contohnya kita ada monosaccharide. Bila kata monosaccharide, dia adalah simple sugar, monomer. Mono means satu. Okay, apa itu simple sugar? Maksudnya sekarang ibarat tasbih, you know the praying beads, okay, the prayer beads yang awak selalu guna tu lepas ketika pergi church ke, ketika awak solat ke, ibaratnya sebutir itu yang kita panggil monomers. Dia seketul. So dia ada tiga contoh monosaccharide which is glucose, fructose and galactose. Macam mana saya nak ingat? Macam mana saya ingat glucose, fructose, galactose ni? Saya akan ingat GFG. Glucose, fructose and galactose. Itu cara saya ingat lah. Kemudian kalau monosaccharide ini dia bergabung lagi satu monosaccharide, dia akan jadi dua kan? Bila dua, dia akan tukar nama daripada mono kepada di. Di ni means dua, which is dua. Okay, so dia adalah double sugars, which is dia ada contain dua monomer lah. Dan dia akan link by this glycosidic bond, kita akan tengok. So, kita ada sucrose, maltose and lactose. Nanti kita akan tengok lah. Okay, contoh sucrose ni apa benda? Maybe dia ada glucose and glucose. So, dia akan form this sucrose. Nanti kita akan tengok later. And then kemudian maltose ni pula adalah sucrose dengan fructose dan the rest tu you boleh baca sendiri. Kemudian kalau ada banyak monosaccharide, if let's say kita tambah lagi monosaccharide, now ada banyak means dia poly. Poly means banyak. So dia become polysaccharide. Daripada monosaccharide dia become disaccharide, now dia become polysaccharide. Saccharide ni means gula lah, sugar. So awak gunakan perkataan saccharides bila kita bincang karbohidrat. Dia adalah polysaccharide. Polysaccharide ni dia adalah complex sugar dan ia diperbuat daripada many monosaccharide. Okay, faham konsep? Ada tiga contoh starch. Starch di mana yang kita jumpa di dalam kanji. Kita jumpa di dalam plant. Di mana the main storage of energy adalah starch. Kita ada glycogen which is the one yang reserve in muscles and juga dalam cendawan. Cellulose itu adalah the one yang made up the cell wall of plant. So, ini semua adalah polysaccharide. Kita akan go into more detail in the next lecture. So, carbohydrate juga can be classified based on the number of carbon sebab
dia ada, it can have 3 carbon, okay, it can have 5 carbon, it can have 6 carbon. Kalau kita kata 3 means 3, tri, so trios. 5 pentagon, you know. Pentagon tu kan ada segi 5, pentos. Okay, dia ambil perkataan daripada hujung ni saja. 6 pula, kalau ada 6 means the hexagon. Bila kata hexagon, kita ambil perkataan depan, hexagon, kita ambil hex, kita tambah os, jadi hexos. Means that dia adalah 6 carbon sugar. Kita juga boleh classify based on carbonyl group. Sekiranya dia adalah ketose, means that dia punya C double bond O ini berada di tengah. Okay. Kalau aldose, C double bond O dia akan berada di hujung. Apa itu C double bond O ni, sir? C double bond O ni adalah carbonyl group. Okay. Dalam setiap bahan kimia, kita ada penamaan yang tertentu. C double bond O ini kita panggil carbonyl group. Kalau OH ini adalah alcohol group. Okay. Jadi awak kena hafal. Tapi yang paling penting this one ini yang paling penting lah. Now kita tengok dulu monosaccharide. Bila kata mono means satu kan? Satu gula. Means dia seketul sahaja. The simplest carbohydrate and it can exist in linear or ring form, kebanyakan dalam ring form, cannot be hydrolyzed into simpler sugar. Sebab dia dah seketul macam ni, kita tak boleh nak pecahkan lagi. Dia memang yang paling simple. Dan apa dia punya karakteristik? Colorless, photosoluble, crystalline solid, has sweet taste. Gula tu kalau awak pernah, kalau mak awak mengandung, kalau awak mengandung nanti, kalau awak tak cukup gula, kita akan bagi glukosa. Glukosa itu glukos lah. That's why dia rasa dia manis. Dan ini untuk ibu yang mengandung lah. Bila dia dah mengandung, dia tak cukup sugar. Kita memang bagi glukos sebab kita nak promote pembesaran bayi. Jadi rasa gula tu macam mana? Manis kan? So that's why it has sweet taste. And gula itu sendiri, awak boleh nampak dia macam kristal kan? That's why dia adalah kristal. Dan kalau awak ambil gula, awak letak dalam air, awak kacau, means dia larut. That's why dia juga water soluble. Awak tengok gula, dia warna apa? Dia tidak ada warna. That's why dia colorless. Senang je kan nak hafal? Awak tengok satu contoh, awak relate terus karakteristik dia. Tengok gula. Oh, colorless. Baca dalam air, dia water soluble. Dia pula dalam bentuk kristal, so crystalline solid. Dia ada rasa yang mana? Has sweet taste. Nampak tak? Senang saja. Awak hafal saja yang empat ni based on daripada satu gula saja. Senang tak biologi? Senang je. Tak susah pun. Tetapi kita ambil contohlah, let's focus on glucose. Glucose ini dia adalah hexose. Means that dia ada 6 carbon. Bentuk dia memang hexagon. Dia ada 6 carbon dan dia akan exist in this form lah. Contohnya kita ada this one lah. This one adalah glucose. Tetapi pula glucose ni dia ada dua jenis. Dia ada dua forms. Sama ada alpha glucose ataupun beta glucose. Tetapi basic structure dia adalah start dengan oksigen, karbon yang pertama, karbon yang kedua, karbon yang ketiga, karbon yang keempat, karbon yang kelima. Dan dia boleh nampak ni bentuk hexagon kan. Tapi ada berapa sekarang karbon? Hanya ada 5. Tetapi dia adalah hexose, dia ada 6 karbon. Mana lagi satu karbon? Satu lagi karbon attach dekat karbon kelima. Dan di sinilah CH2O. Okey? Dia memang bentuk macam ni. Nanti saya tengok balik sama ada sebetul ke salah ni. Alright. So, kenapa dia boleh jadi alpha and beta? Apa yang membezakan dia? Kalau kita tengok kepada karbon nombor 1, yang membezakan dia adalah this one. The location of hydroxyl group, OH ni. Kalau alpha glucose, OH dia dekat karbon nombor 1. Ini karbon nombor 1, karbon nombor 2, karbon nombor 3, karbon nombor 4, karbon nombor 5, karbon nombor 6. Okey, dekat carbon number 1 ini OH dia berada di bawah. Okey. Manakala dekat beta glucose dia punya carbon OH ini berada di atas. Jadi macam mana kita nak ingat the structure of the glucose? Kita ingat this one. Okey. Awak ingat untuk alpha, awak ingat BBAB. Apa itu BBAB? Itu menunjukkan the location of OH. Bawah, atas, bawah. BBAB. Okay. Means that alpha ni BBAB. Manakala beta, dia terbalik.
Now, dia atas, bawah, atas, bawah. Jadi, dia adalah AB, A, AB. Kalau ini bebab, untuk beta dia abab. Okey, awak ingat benda tu. Look at the position of OH group dan ia berada di carbon number 1. Always start dengan carbon number 1. Mari kita lukis the glucose. The first thing is awak kena ingat the structure. First, carbon dia ada, untuk glucose dia 6 carbon yang paling mudah. And then awak kena differentiate dia punya OH group dekat carbon number 1. Kita start dulu lukis, memang kena ada oksigen dulu dekat belah sini. Kemudian carbon number 1 attach dekat oksigen carbon number 1. Followed by carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4, carbon number 5. Sorry, ni awak tak boleh bercantum Dan sorry. Oksigen, carbon nombor 1, carbon nombor 2, carbon nombor 3, carbon nombor 4, carbon nombor 5. Dan awak buat bentuk 6 segi. Carbon nombor 6 kat mana? Dekat atas carbon nombor 5. After that, untuk carbon nombor 6, awak kena tulis this one. CH2OH. Rupa dia macam ni sebenarnya. Dekat carbon tu, dia bentuk macam ni. CH2, ada 2H kan? Ada 2H. OH. Rupa dia macam ni. Tetapi kita tulis macam ni lah, senang sikit. Now kita letak in this case kita nak draw alpha carbon. So kita letak, kalau alpha carbon kita ingat BAB, BAB. So OH dia dekat bawah. Bawah, atas, bawah. Now dekat palang ni kita tulis OH. OH, OH. Ingat palang ni kena sejajar dengan O. Tak boleh HO. Tak boleh. Dia kena OH. Okey. Dan ini setiap karbon kena ada 4 palang. Cuba awak kira karbon yang pertama ada berapa palang? Ada 1, 2, 3. Tak cukup. Yang ni pun ada 3, yang ni pun ada 3, yang ni pun ada 3. Jadi apa kena tulis? Awak letak H dekat sini. Okey, awak buat palang yang keempat, awak tulis H. Isikan H di sini. Okey. Isikan sahaja. Okey. Ataupun awak boleh tulis macam ni pun boleh. Awak boleh tulis H tepi dia pun boleh. Tapi sebuat palang lah. Boleh biar awak nampak kepentingan dia. Okey. Awak buat macam ni pun boleh. Sekejap, tak cukup ruang lah. Okey. Ini yang sebuat lah. Yang ni setelah sediakan. Ini yang awak kena tengok. Ini adalah molecular formula untuk karbon. Dia ada 6 karbon, ada 12 hidrogen dan ada 6 oksigen. Okey, awak kena ingat BAB dan dia adalah bentuk hexose. So awak kira number of carbon, awak tengok dia punya number of carbon ada 6 tak? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, cukup carbon. BAB tu adalah OH group. Awak tengok BAB. Okey, kalau cukup betul and adakah correct molecular formula? Awak kira setiap number of atom itu ada berapa? Cukup tak 12 hidrogen? Cukup tak 6 oksigen? Kalau cukup means betul lah itu. Okay. Itu adalah cara nak melukis the glucose. So apakah kepentingan monosaccharide? Dia adalah building blocks of disaccharide and polysaccharide and it is the main source of energy for cellular respiration, especially glucose. Glucose itu adalah sumber tenaga dan disebabkan dia adalah yang paling simple, dia akan menjadi building block. Dialah batu bata kepada when they are building a bigger carbohydrate. Contohnya kita ada glucose. Macam awak nak buat rumah lah. Satu batu bata itu dikira satu. Kemudian bila awak susun cantik-cantik, awak letak simen, now kita dah dapat dinding. Dia adalah building block. Sama macam monosaccharide ni. Awak ambil satu, awak join together, dia orang akan form a building block of the bigger carbohydrate. They function as raw material for the synthesis of other monomers, including those of amino acid and fatty acids. Okay, basically dia juga become, yang ni tak perlulah awak hafal yang atas ni saja. Okay. Now kita nak tengok apa yang berlaku bila dua monomers join together. Apa berlaku bila satu glucose join dengan another glucose? Dia orang akan form disaccharide. Nanti kita akan tengok macam manalah dia form disaccharide. In this case kita nak tengok maltose.